Hai, saya Akilah mewakili Tipe 3 Garden SMK Cyberjaya. Sekarang ni saya berada di laman herba sekolah kami yang terletak di bahagian belakang kawasan sekolah. Lokasi ini dipilih untuk projek vertical garden kami disebabkan oleh masalah-masalah yang seperti berikut. Tak cantik lah. Tak cantik juga lah, Wish. Tak cantik. Jadi lah.